kalangan mereka ni kan yang mungkin cedera juga tapi masih boleh bangun dan pada mereka ni ada air kan dia pada tangan dia ni ada air jadi dia pun pergilah cari orang orang yang ada air tadi tu maka dia bawa kepada orang tersebut pada orang yang pertama ni tadi air tersebut dah sampai kepada orang ni baru sahaja dia nak minum air tersebut dia terdengar ada suara orang lain yang lebih memerlukan air mungkin suaranya lagi lemah lagi lemah yang mengharapkan air jadi orang yang pertama ni tadi tak apalah bagi dia dulu. Nama penuh. Sambung. Okey. Baik. Ah, ha, mereka termasuk daripada saya dan saya pun termasuk daripada mereka dalam melakukan cara ini. Ini satu sunnah yang lain. Nabi SAW dan eh, menceritakan kaedah orang-orang Yaman. Mereka bila nak habis makanan-makanan, apa yang mereka buat, mereka akan himpun, kumpul ramai-ramai, letak atas kain, lepas tu bagi wazak sama, sama banyak. Ha, sebab mungkin di kalangan, kan, eh, katalah ada 10 orang. 10 orang tu, orang pertama mungkin tak ada langsung. Orang kedua ada sikit untuk dia je. Orang ketiga ada untuk dua orang. Orang keempat ada untuk empat orang. Orang kelima pun tak ada langsung ha, Maka dikumpulkan semua sekali Bagilah Jadi Orang yang tak ada langsung Boleh dapat ada Orang yang banyak tadi Boleh memberi infak pada yang lain Dan cara ini Dia akan menghilangkan uh, Menghilangkan penyakit hati tuan-tuan ha, Dia akan uh, Sebab tak tahu daripada siapa Sama-sama <laughs> ha, infak Sama-sama infak Sama-sama ha, bagi ha, Banyak ada Kuranglah sikit Dia boleh mampu Kurangkan sikit penyakit Penyakit hati ataupun yang kita sebut sebagai penyakit uh, apa yang bersedap-sedap dalam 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 dada tu uh, sum'ah ini telinga suka nak dengar riak ni suka orang, orang nampak so takabur ni kita bercakap uh, uh penyakit-penyakit ujub tuan-tuan uh, kita sedap-sedap sendiri dalam hati hari ni aku dah sedekah banyak uh, kan uh, dia sedap-sedap dalam hati sendiri je ha, uh, Jadi kalau buat dengan cara tadi ni uh, Insya Allah boleh mengurangkan uh, Ataupun boleh menghilangkan Menghilangkan uh, rasa ujuk ni tadi Hadis yang seterusnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ta'amul wahidin yakfi itsnaini wa ta'amul itsnaini yakfi arba'ah wa ta'amul arba'ah yakfi samaniyah." Ah, ha, ini hadis dalam riwayat lain yang lebih kurang sama dengan hadis yang kedua tadi yang saya baca tadi. Ah, ha, terjemahan yang ini, baginda bersabda, makanan seorang cukup makan dua orang. Makanan dua orang cukup untuk empat orang. Makanan empat orang cukup untuk lapan orang. Eh? Dan sedikit penambahan, penjelasan. Sekurang-kurangnya bagi mengelakkan kebuluran. Ha, Okeylah, dapat makan tuan-tuan kan? Ha, dapat makan. Ha, seorang tadi share lah dua. Dua orang share jadi empat. Ha, maksudnya setiap orang dapat setengah, setengah, setengah. setengah. Tak adalah tak makan langsung. Ha, kan? Dan memang anjuran daripada Nabi SAW pun makan bila lapar, berhenti sebelum kenyang. Ha, ya, Itu anjuran daripada Nabi SAW. Ha, jadi, sedikit penjelasan. Ha, makanan itu cukup. Ha, cukup bagi untuk meneruskan kehidupan. Bagi mengelakkan kebuluran. Imam seterusnya hadis yang terakhir dalam sub topik ini Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Sa'id RA. anhu beliau berkata bainama nahnu fi safarin ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam Ija'a rajulun ala rahilatin lah Faja'ala yasrifu basarahu yaminan Faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimalan Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man kana ma'ahu fadlu zahrin Falya'ud bihi ala man la zahra lah Wa man kana lahu fadlu zadin Falya'ud bihi ala man zadalah faada qara min athnaf al-mali ma laqara hatta ra'ayna annahu la haqqo li ahadin minna fi fadl maksudnya tak kala kami sedang bermusafir bersama nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba datang seseorang yang berkendaraan lalu menolehkan pandangannya ke kanan dan ke kiri seolah-olah mengharapkan bantuan lalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabat sesiapa yang mempunyai kekosongan pada kendaraannya dia hendaklah memberikannya kepada orang yang tidak berkenderaan. Sesiapa yang mempunyai lebihan bekalan, dia hendaklah memberikan kepada orang yang kehabisan bekalan. Baginda pun menyebutkan beberapa jenis harta yang patut dijadikan bekal bagi seseorang sehingga kami beranggapan bahawa seseorang daripada kalangan kami tidak berhak memiliki lebihan daripada sesuatu keperluan. Nah, itu yang Nabi ajarkan bagi sama kata. Ha, Nabi sedang mengajarkan bukan sekadar salam atau sadri lagi ni. Nabi mengajarkan al ish, uh, Nabi mengajarkan al-musawamah. Ah, ha, sama-sama dapat sama banyak atas keperluan, atas keperluan. Dia kena dekat tingkatan-tingkatan Tingkatan-tingkatan uh, Rahim. Ha, tingkatan-tingkatan Salatul Rahim ni dia ada beberapa tingkatan. Yang paling bawah disebut sebagai Salam atau Sadri. Kita tak berasa dengki dengan orang yang ada lebih daripada kita. Tak berasa dengki pun. Kita tak berasa cemburu pun. Kita tak berasa nak ambil harta tu daripada dia. Kita lapang dada. Kita berasa kona'ah dengan apa yang kita ada. Ha, tahap yang kedua adalah tahap Al-Musawamah. Sama banyak. Kalau kita ada banyak, nampak orang tu tak ada, kita nak bagi dia sama ada macam kita juga. <laughs> ha, kan? kita nak bagi dia ada sama macam macam kita juga. Ha, eh. Kalau kita ada pakai kereta Kita pun nak usahakan supaya kawan kita ni pun Boleh pakai kereta juga ha, Kalau lah kita ni ada Ada apa ha, uh, Ada duit lebih sikit Kita pun nak pastikan dia pun ni pun Ada dapat duit lebih sikit ha, Dapat kerja lebih sikit macam macam kita Beras, Dapat rasa nikmat yang sama Dan tahap yang ketiga Yang paling tinggi adalah al-isar yang saya sebutkan tadi Itulah melebihkan orang lain Tak apalah aku tak ada tak apa yang penting kau dapat. Ha, yang penting kau lebih. Yang penting kau cukup keperluan kau. Aku tak ada tak apa. Aku tak kisah. Ha, okay? Ada satu kisah. Ini setakat cerita lah tuan-tuan. Tak dapat dipastikan betul tak betul cerita ni. Ha, tapi orang cakap cerita lah. Cerita yang mungkin boleh kita boleh ambil. Pengajaran dia ambilkan pendoman. Eh. Ha, pernah dalam satu ketika. Dalam satu peristiwa perang. Ha, dalam satu peristiwa perang. terdapatlah cerita ni lepas dah habis perang. Eh, terdapatlah beberapa orang masa-masa masa perang ni yang dalam keadaan nyawa-nyawa ikan. <gulau> ikan. yang dalam keadaan nyawa-nyawa ikan. Yang diiktibarkan memang tak boleh nak bangun dah lah. kan? Ha, eh. Tinggal menunggu masa saja, Menunggu masa habis apa? Habis nyawanya pada ketika, ketika itu. Eh, jadi ketika mana dah, dah habis perang, banyak orang dah cedera, ada orang yang dah mati, ada orang tengah nazak. Kan? Eh. Tiba-tiba terdengar air-air. Ha, terdengar ada seseorang yang minta air. Air, air, nak air. Jadi, ada di kalangan mereka ni, yang mungkin cedera juga, tapi masih boleh bangun, dan pada mereka ni ada air. Dia pada tangan dia ni ada air. Jadi, dia pun pergilah cari orang, orang yang nak air tadi tu. Maka, dia bawa kepada orang tersebut, pada orang yang pertama ni tadi, air tersebut. Dah sampai kepada orang ni, baru sahaja dia nak minum air tersebut, dia terdengar ada suara orang lain yang lebih memerlukan air. Mungkin suaranya lagi lemah. Lagi lemah yang mengharapkan air. Jadi, orang yang pertama ni tadi, tak takpelah bagi dia dulu. Dia dilihat lebih memerlukan. Aku boleh tahan lagi ni. Aku boleh tahan sakit kalau lagi ni. Pergi cari dia dulu. Pergi dia dulu. Eh, sampai dekat orang kedua, orang kedua tiba-tiba baru nak meneguk air. Terdengar suara orang yang ketiga pun yang lagi lemah. Yang lagi dalam keadaan dah hujung-hujung nyawa dah tuan-tuan. Mengharapkan air, air. Ah, sebenarnya macam tu lah. And, tapi mungkin dah tak, tak keluar dah suaranya air. Jadi orang yang kedua ni tadi pun cakap pergi jumpa dia dulu. Pergi bagi dia dulu. And, dia lebih memerlukan. Dia sangat memerlukan. Mudah-mudahan dia tak mati dalam kehausan. Maka orang yang bawa air ni tadi pergi kepada orang yang ketiga. And, tak kala sampai kepada orang yang ketiga. And, uh, sampai pada orang ketiga, ternyata orang tersebut dah syahid. Bila dah syahid, dia kembali kepada orang yang kedua. Yang kedua ni tadi pun dah syahid. Bila kembali kepada orang yang pertama, orang pertama ini juga dah syahid. Punyalah mereka mengisarkan sahabat-sahabat yang lain sampai tahap dah orang cakap kata nyawa hujung tanduk dah. Dah hujung dah nyawa-nyawa ikan dah. Kan? Tapi bila mendengarkan ada sahabat yang lain yang lebih memerlukan, maka mereka mengutamakan orang lain sampai tahap begitu sekali. Adakah kita sampai tahap tu tuan-tuan? Renung-renungkan. Eh, Renung-renungkan dan selamat ber amal. Jadi saya rasa cukuplah sekadar tu untuk perkongsian pada hari ini. Insya-Allah ada masa ada umur kita bertemu dalam pertemuan perkongsian yang lain. Kita mungkin boleh baca pula dalam subtopik yang terakhir dalam bab kelebihan qanaah. Ha uh, kita ni cerita bab isar. Ha uh, isar ni kita melebihkan orang. Ada juga ada subtopik dalam sikit uh, dalam bab ini menceritakan berkenaan kelebihan qanaah. Apa itu qanaah tuan-tuan? Merasa cukup. Ha, ataupun lawan bagi Qana'ah ni apa? Tamak. Tak nak letak, kalau tak nak ajar hati ni berasa tamak. Kan? Jadi, cukuplah kita didik hati kita dengan berasa Qana'ah. Tapi, itu insyaAllah dalam pertemuan yang lain kita akan kongsikan bersama-sama. Dan, sedikit uh, penutup daripada pengajaran kisah ini. Dan, dalam situasi pandemik ini, marilah sama-sama kita sungguh-sungguh bantu orang-orang yang sekeliling kita tuan-tuan bantu orang sekeliling kita kan kita jaga kita ha? kita jaga kita ha, mungkin orang ramai yang dalam bab makan dia boleh survive tapi mungkin mereka ada tanggungan-tanggungan ha, dan kita amat berterima kasihlah kepada pucuk pimpinan kita kan uh, perdana menteri menteri kewangan dan seluruh kan pimpinan-pimpinan masyarakat yang bersungguh-sungguh dalam usaha nak membantu rakyat. Sebab kita berasa sangat-sangat kesal, sangat-sangat simpati bila mana kita melihat ramai, ramai di kalangan orang-orang Malaysia ni dah mula sampai ke tahap bunuh diri tuan-tuan. Bunuh diri, terjun bangunan, gantung diri dekat orang tempat awam. benda-benda ni kita tak nak berlaku berterusan. Biarlah yang menjadi musuh kepada kita itu hanyalah penyakit virus virus COVID-19 itu semata-mata. Bukannya sikap kita yang lemah iman sehingga akhirnya menatijahkan kepada bunuh diri. Ha, sehingga akhirnya menatijahkan kepada gila. Yang ini kita jaga kita supaya tak berlaku lagi kes-kes sebegini. Jadi itulah tanggungjawab kita selaku sesama Muslim. Selaku sesama Muslim, sungguh saudara kita sesemuanya adalah sesama Muslim. Dan kita pastikan sama-sama kita jaga kita, kita mesti menang. Jadi saya rasa cukup sekadar itu cukuplah pengajaran dan pedoman yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan saya hanya sekadar menakalkan saja membacakan saja mudah-mudahan kita boleh mengambil manfaat. Jadi di penutup ini marilah sama-sama kita menoleh tangan uh, berdoa kepada Allah Subhanahu taala mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummanfa' bima 'allamtana wa alimna bima yanfa'una. Rabbana zidna 'ilman nafi'a. Ah warzuqna fahman wasi'a ah. ya Allah kau manfaatkanlah apa yang telah kami pelajari ya Allah kau ajarkanlah kepada kami apa-apa yang bermanfaat buat kami ya Allah kau berilah kepada kami ilmu-ilmu yang banyak ya Allah kau berilah kepada kami kefahaman yang luas ya Allah kau tunjukkanlah kepada kami jalanmu yang lurus jalan menuju redamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muhammad wa wa alamin sekian ma asabaka min hasanatin fa minallah wa ma asabaka min sayyi'atin fa minnafsik Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Kita bertemu di lain-lain kesempatan. Aku lu kauli hadza, li. taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada seluruh penyumbang yang menaja minuman tanwir koko ini kepada madrasah kami. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah SWT. Dan jangan lupa untuk membeli minuman ini dan sama-sama kita sebarkan kebaikannya.